Ma! Hi! This is your present! Ma, are you happy? Ma, are you happy? Okay. Okay. Ma, don't cry. Ma, don't cry. Mama, don't cry. Okay. Oh my God, they are so happy. Okay, mak saya cry, yo. Mak saya cry. Saya pula nak cry. Saya pula nak cry. Don't cry. Don't cry. Sarah, don't cry. Saya pula nak cry. Aduh. Sekejap. Okay, don't cry. Don't cry. Okay. Alhamdulillah syukur. Alhamdulillah syukur. Hari ini hari Jumaat. Alhamdulillah syukur. Alhamdulillah syukur. Ya Allah. Ya Allah. Terima kasih Ya Allah atas rezeki yang kau berikan kepada kami semua. Ya Allah. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin.